Siti. Pumay video. To, kena culik masa kejang mula to. Nah, to sekantu bungai. Nun. Kis nama lo. Boleh jalan ya? Pasti. Fisio, nih geng gila, geng gila. Nazri. Oh, Fisio. Ini sih guys. Sanggup hujan lah, cari kira-kira bunga. Wah, sepi. RM28. Macam utuh ya. Macam utuh. Sisti, gambar. Woi. Ah? Kata aku. Kucak kamu kan mata nak jual ke? Banyak ya. Udah lampu lagi. Ini tipu kena dah. Tapi besar masuk sage ya nak. Eh, betul. Tawa si kami. Beri jemaya murah. Masa tapi pasu besar ke? Besar jadi besar ya kan? Sama.
Nih, jangan main dengan nih, nih pakai tanah nih. Tada. Pakai tanah. The one and only. Udahlah, kena upah mamak dia si zoom kau tu dia. Nih. Nah. Nah. Kita mau ya kotok. Tapi tu kan kita ni apa? Is it the same? Ah, ambil, ambil. Ni. Tidak mak betul lah. Tak lah. Ini petik tuli lah nama dia. Ini apa? Video segi.